Setiausaha politik kanan Perdana Menteri Samsul Iskandar Mohd Rakin membuat laporan polis meminta pihak berkuasa melakukan siasatan berhubung gerakan digelar Langkah Dubai yang mahu menjatuhkan kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim. Beliau berkata laporan itu dibuat bagi menamatkan spekulasi yang boleh mencetuskan keresahan rakyat serta memberi kesan kepada keyakinan pelabur. Katanya pendedahan terbaru dibuat penulis blog Raja Petra Kamarudin jelas membuktikan wujud gerakan bersungguh-sungguh mahu menjatuhkan kerajaan meskipun sedar ia tindakan sia-sia. Mengulas kenyataan pemimpin pembangkang bahawa kerajaan tidak perlu panik kerana langkah sama dilakukan Anwar semasa menjadi ketua pembangkang, Samsul berkata undang-undang yang ada hari ini berbeza selepas Parlimen meluluskan Akta Anti Lompat Parti. Sebelum ini, Timbalan Ketua Pengarah Jabatan Komunikasi Komuniti Ismail Yusof mendakwa wujud Langkah Dubai membabitkan pertemuan pemimpin Perikatan Nasional dan Blok Kerajaan di Emiria Arab Bersatu. Zainal Imam Muhammad Yusof, Berita FMT.